Apa tu? Oh, sweater. Jom kita nak go out. Cari barang sekolah lah. On the way, nak keluar cari barang-barang sekolah. Tapi si budak ni demam pula. Siapa mukanya tu? Tapi dah sihat sikit dia kan? Nak main kan? Nak main sihat kan? Nak cari barang sekolah dekat Maiden je ni. Boleh dah start cari. Eh! Lagi sebulan je lah kan? Sebulan lagi nak sekolah. Nak buka sekolah untuk sesi 2023. Cari mainan je dulu. Tengok mood, tengok mood. Dapat lah. Baru mood dah happy. Tak nak beli, tak nak beli, tak nak beli ke. Tu lah kat situ. Tu. Cuk jalan, cuk jalan. Kat Zunia tu. Dia nak pergi main pula. Raya? Dia nak main game tu. Game Ultraman. Pergi beli, pergi beli. Maria jugalah kat sini ya. Tak pernah masuk. Selalu pergi kat Lotus tu. Banyak juga ke. Dapat warna apa, dek? Biru merah. Macam kau pernah ada je. Tak, dia macam suka ambil benda yang dah ada. Kan? Dah RM20. RM22. RM22 eh? Apa-apa je. Penarik tak ada, penarik. Ini Beyblade saja. Tak ada. Tinggal makan jap. Jelaskan je. Isi perut dulu. Kena makan nasi juga. Saya lapar. Makan dulu. Ini pun nasi kenduri kak. Makan nasi kenduri. Apa? Dah kena apa? Pel. Ha? Huh?
coklat. Satu pistachio, satu coklat. Dia punya topping. Lepas tu dia punya topping. Yang pistachio tu letak granola tu dengan biskof. Yang kat ni coklat apa? Oreo dengan biskut. Oreo dengan biskut? Oreo dengan tu lah. Apa? Biskof. Yang coklat punya tu. Coklat. Maka ilang-ilang ice cream pula. Ini topi pistachio granola dengan biskof. Kakak punya coklat Oreo dengan biskof. Adik betul tak nak adik? Ayah rasa. Yang ni sedap ni. Dia gabungan pistachio granola dengan biskof. Memang ini. Kali kedua order memang ambil macam ni juga, dah sedap lah. Rasa dia lebih kurang macam yang saya share resepi buat es krim yogurt tu. Cuma kalau nak dapat rasa ilau-ilau betul punya, kena extra sikit yogurt dia, baru dapat rasa masam macam ilau-ilau ni. That's the button for the ticket. Please take the parking ticket. Please take the parking ticket. Plastik. Bukan plastik lah. Plastik macam plastik kan? Selesa. Dia banyak plastik daripada kain. Tu. Nak macam tu? Nak tu? Ha. Kita ambil tu. Yang mana cepat? Pergi ambil. Okey, test. Buka. Test 39. Hei, kau pijak yang tu 40. Tu 39. Yang sama macam tadi ke apa? Test. The soft tampak dalam dia. Yang adik macam yang adik juga. Dia jenama baru ni. Canggih. Selesa? Yeah. Muat ke tak? Ya, muat. Terlalu ketat ke? Terlalu longgar ke? Longgar sikit. Longgar sikit? Nak tengok apa? Buka zip. Cantik kan ni brand Midway? Yeah. Tapi tak tahu lah. Ada banyak colour, cantik lah. Warna dia soft. Warna kuning. Warna kuning cantik kak. Warna pink pun cantik. Warna tu warna pink. Tu warna pink. Pink ada pink soft. Wih. Hari macam ni. Pokit dekat atas. Nanti kau ni. Gelap sikit. Yang ni pink gelap. Pink gelap pun cantik. Tapi dia ada sulam. Yang tu macam plastik. Tapi biru lah kena sikit kan. Dengan sekolah menengah kan. Biru lah ambil biru. Okay. Jom. Nak pergi tengok alat tulis pula. Jom. Sokor raya. Beli siap-siap lah. Sokor raya. Wow. Yelah. Tak lama dah pun. Tinggal puasa pun tak raya. Puasa berapa hari? Sebulan. Bagi ngamang kepada dia. Alah takkanlah kopi lah. Tak nak lah. Kopi lah. Yang tu bangla mah. Nipple. Aduh. Tengok saiz. Tak cantik lah. Pasti baju macam tu. Try. Aduh. Cik, ia besar je pernah. Okey lah tu. Longgar sangat kan. Lucu pula.
Jual lah. Jual, tak payah basuh. Cari stationery pula. Tapi stationery nak cari kotak pensel. Kau cari kotak pensel dulu. Kau nak kotak pensel macam mana. Yang tu nak buat apa? Tu nak jual ke? Yang tu meniaga boleh lah. Dia nak banyak-banyak tu pula. Kau nak pen dia macam mana? Kau suka yang mata macam mana? Mata tajam ke? Mata bowl ke? Tajam. Tajam macam ni lah. 0.5. Ini lagi tajam kan? 0.5. Yang tekan-tekan ke yang ada tutup? Mana-mana pun boleh. Ha, tekan-tekan lah senang sikit. Dia apa yang tajam? 0.7. 0.7 lah mata bulat. Ha. Dia 0.5 mata tajam. Bulat lah tu. Test tekan, cuba test. Dia macam tajam. Macam diamond dia punya casing dia. Tapi mesti warna hitam ni. Salah satu lah ambil. 8M. Ini. Boleh lah tu. Tapi tak tahu dia okey ke tak okey. Dia biru lah. Wah, ni baru betul warna bagi sekolah ni. Kan? Habis semua color. Tu apa? 0.5. 0.5 ke? Yang ni bukan 0.5 ni. Faber-Castell. Ni sedap. Cuba je lah mana. Tengok ni. Banyak ambil. Yang ambil. Ambil 1.05. Tak payahlah ambil lah ni. Kongsi dengan ayam nak guna juga. Ha? Saya tulis tu. Confirm. Aku ingat ayam lagi. Dia kerja pakai pensel. Dah, collection tu. Lepas tu ambil ni pembaris mana? Yang ni je. Ada apa? Empat? Tak ada. Macam ada dua je. Dua ke empat? Color dia, color. Color dia. Cari color. Color sana. Ambil correction pen satu. Dia nak practice. Dia orang kan dah nak pakai apa namanya, pen dah kan. Boleh lah ambil yang tu. Lepas tu pula. Tak bulat dua picture dia. Ni, Danin. Denim. Bila? Denim. Nak warna apa? Biru. Boleh. Tu cantik. Kau pun nak denim juga. Denim. Ni lah. Itu. Ni cantik. Tapi dekat mana tengok. Mr. DIY lagi cun-cun biasa. Kat sini dia tak buat apa menarik pilihan dia. Ini macam PVC. Betul yang mana? Denim. Dah. Baju hujan. Baju hujan, jogging benda ni. Dah habis dah jadi baju sekolah. Baju sekolah tak dapat lagi. Baru seluar adik. Baju kakak belum. Sebab dekat situ tak ada yang menarik. Dia pula bangla pula kan. Dia macam tak berapa faham kita cakap. Sebelum ni pun macam tu kan? Nanti kita tengok dekat hari-hari dah baju sekolah. Kita cari bahan kuih. Tepung jagung. Minyak sangat bau, campuran. We are looking for... Kita nak cari container. Bekas untuk nak letak. Kita nak cari bekas untuk letak cupcake. Cupcake. Yang bulat kecil. Ni air ke apa ni? Air. Saya lalu dulu. Sugar bag. Sugar bag tangan. Banyak je ni pun. Cute gila korang. Rara ada lagi lah. Nak ambil juga. Semua bag murah-murah. Ni pun sama buat apa harga dia. RM39.90 je. Comel. Buat beg raya cantik. Tapi ni nak rembat dua ni dulu. Banyak lagi ni kat sini. Cantik. Tapi nanti lain kali pula lah.
comel aja beri. Cute tapi harga dia murah. Banyak lagi piadu kat sana, bebe dinner. Jam pun macam-macam jam. Okay, jomlah. Kita balik lah. Sebab kita dah pau dah dua ni. Testing, testing baju. Labuh eh. Labuh sikit. Longgar ke? Labuh. Ngam lah. Cun-cun lah. Okay lah. Cun lah. Boleh lah. Haa, ganti. Dan cari baju sekolah. Nak balik dah. Bye-bye. Bye-bye. Okay, dah habis dah kita pergi shopping barang-barang raya pula dah. Barang sekolah. Ni nak balik dah. Okay, korang. Cepatlah kat rumah nanti kita share sikit. Ni berhenti isi minyak sekejap. Yelah, nanti nak pergi pasar malam. Lepas tu, pergi pasar malam. Cari makan. Sebab hari yang ada pasar malam, kita singgah pasar malam je. Yelah, nanti beli ais ke dia. Okay korang, so sekarang ni si kakak dengan ayah dia pergi beli makanan untuk makan malam. So saya rasa video kita untuk hari ini setakat ni je lah vlog untuk hari ini. See you next video guys. Okay, bye bye.